Kerajaan Negeri Sabah memberi peruntukan sebanyak RM10 juta kepada Yayasan Usaha Maju YUM untuk menyokong usahawan wanita melalui kemudahan pinjaman mikro. Selain itu, kerajaan juga memberi perhatian kepada pembangunan peniaga kecil dan usahawan industri kecil dan sederhana IKS dengan peruntukan sejumlah RM6.17 juta bagi mempergiatkan promosi produk Sabah ke pasaran domestik dan antarabangsa. Program pensijilan mesti dan halal juga diperkenalkan untuk memperkasakan program bantuan IKS dengan peruntukan RM15 juta. AIM turut membantu golongan wanita dan B40 keluar daripada kemiskinan dengan menyediakan kewangan mikro. Hasilnya, beberapa usahawan kecil telah berjaya meningkatkan pendapatan hasil bantuan AIM. Hajiji berharap AIM terus membantu usahawan di Sabah dalam meningkatkan ekonomi negara. Beliau turut menggalakkan usahawan untuk memanfaatkan inisiatif kerajaan dan meningkatkan kemahiran keusahawanan untuk mengatasi halangan dan mencapai kejayaan global. Hajiji, alam mana?